Lelaki Israel Shalom Avitan dikawal ketat pihak polis semasa tiba di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur hari ini untuk didakwa mengikut Seksyen 7 Akta Senjata Api, penalti lebih berat iaitu pertuduhan memiliki pistol dan peluru. Aliran lalu lintas melibatkan tiga lalan utama di Gua Musang dijangka kembali sesak dengan pertambahan bilangan kenderaan. Berikutan orang ramai akan pulang ke kediaman masing-masing selepas berakhir cuti musim perayaan Aidilfitri hari ini. Indeks Bandar Pintar SCI 2024 dikeluarkan Institute for Management Development IMD baru-baru ini menedahkan Kuala Lumpur KL melonjak 16 anak tangga untuk berada di kedudukan ke-73 dalam senarai bandar raya terpintar di dunia daripada kalangan 142 bandar raya. Tahun lalu, KL berada di kedudukan ke-89.